150,000 km, korang tukar je. Sebab benda ni korang takkan tahu bila dia nak rosak. Okay, that's why workshop, komen, dia akan recommend korang ganti-ganti barang-barang yang sepatutnya. Sebab kita bukan nak cong, kita bukan nak potong. Tak, kita nak make sure yang kenderaan korang bawa ni selamat sampai kat destinasi yang korang nak pergi tu. Okay guys, aku ada banyak lagi nak cerita, tapi tu lah Maggie dah bebel-bebel marah aku. Ni, Waze, Google, kalau ada masalah. Kita orang dekat Shah Alam, section 16. Okay guys, macam biasa lah, penghujung-penghujung ni, like, follow, share, tu, save, tekan sekali. Okay, tinggal komen tu, video apa kau nak lepas ni. Okay guys, nak pakai kita laju, maintenance kena pada.